Agong Titah pastikan semua PPS lengkap dan selamat. UMNO sindir PAS isu adun dilantik Sabah. Kerajaan tegas cukai jualan barangan import. Langor umum bantuan tunai kepada mangsa banjir. PN janji peruntukan sama rata adun Sabah dan Mahkamah Tinggi Perintah Sekutu dan Kakak Colo bayar 1MTP. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menitahkan agar semua pusat pemindahan sementara PPS di seluruh negara memastikan keperluan mangsa banjir sentiasa mencukupi susulan peningkatan jumlah penduduk yang terpaksa dipindahkan. Dalam satu kenyataan yang dikongsi menerusi Facebook rasmi baginda, Sultan Ibrahim menyatakan agensi pengurusan bencana negara NADMA perlu memastikan setiap PPS berada dalam keadaan baik, selamat dan mampu menampung jumlah mangsa yang semakin bertambah. Baginda terus menyerikan peringatan kepada rakyat agar mematuhi arahan pemindahan yang dikeluarkan pihak berkuasa. Sultan Ibrahim juga merakamkan penghargaan kepada semua anggota keselamatan, agensi penyelamat serta sukarelawan yang terus bertungkus lumus membantu penduduk di kawasan terjejas. Baginda menambah bahawa komitmen tinggi semua pihak yang terlibat mencerminkan semangat solidariti rakyat Malaysia ketika berdepan bencana alam. Seorang pemimpin UMNO membidas tindakan PAS dan ketuanya di Sabah, Ali Akbar Gulasan, berikutan keputusan beliau untuk terus kekal sebagai adun di lantik meskipun landscape politik negeri sudah berubah. Tindiran itu disuarakan selepas kedudukan Ali Akbar menjadi perhatian kerana pelantikannya dibuat ketika pentadbiran berbeza menerajui Sabah. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Muak Zakarshi menyatakan Ali Akbar sepatutnya menunjukkan prinsip dengan melepaskan jawatan tersebut apabila gabungan rakyat Sabah GRS beralih menyokong Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Fuad turut menegaskan PAS bersikap tidak konsisten apabila memilih untuk mendiamkan diri mengenai kedudukan Ali Akbar. Beliau mempertikaikan bagaimana PAS langtang mengkritik pemimpin GRS yang meninggalkan Bersatu dan PN selepas PRU-15 tetapi mengambil pendekatan berbeza dalam isu yang melibatkan pemimpin sendiri. Kritikan itu merujuk kepada tindakan Ketua Menteri Sabah Haji Jinor yang mengetuai langkah keluar beramai-ramai pemimpin bersatu Sabah lepas pilihan raya umum 2022. Dalam konteks itu, kedudukan Ali Akbar sebagai adun dilantik terus dipersoalkan kerana pelantikan tersebut dibuat oleh kerajaan Sabah sebelum perubahan sokongan politik berlaku. Menteri Keuangan 2 Amir Hamzah Azizan menegaskan Tiada pengecualian cukai jualan diberikan terhadap barangan yang diimport melalui portal luar negara sekaligus memperjelaskan kaedah pelaksanaan cukai dalam transaksi e-dagang antarabangsa. Menurut beliau, pengecualian cukai jualan hanya terpakai kepada barangan yang sudah disenaraikan di bawah Perintah Cukai Jualan, barang yang dikecualikan daripada Cukai Jualan 2025 tanpa mengira sama ada barang tersebut datang dari luar negara atau dibeli daripada pengeluar tempatan. Bagi mengurangkan ketidakseimbangan persaingan antara peniaga tempatan dan luar negara di platform digital, kerajaan telah melaksanakan cukai barang bernilai rendah LVG pada kadar 10% bermula 1 Januari 2024. Amir Hamzah menjelaskan, pelaksanaan LVG bertujuan menyelaraskan layanan cukai ke atas barangan tempatan dan import supaya peniaga tempatan tidak terjejas akibat perbezaan harga yang berpunca daripada aspek percukaian. Kenyataan tersebut diberikan sebagai menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Bakri Tan Hong Pin mengenai mekanisme pengutipan cukai jualan dan perkhidmatan SST serta cukai lain melibatkan penjual atau platform luar negara. Kerajaan Negeri Selangor mengumumkan bantuan tunai RM500 kepada 750 keluarga yang kehilangan tempat tinggal akibat banjir yang melanda beberapa kawasan negeri itu baru-baru ini. Menurut Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari, pejabat daerah turut akan menyediakan perkhidmatan pengangkutan percuma kepada 221 calon SPM yang terkesan oleh banjir. Amiruddin memaklumkan beliau telah mengarahkan projek tebatan banjir di beberapa kawasan berisiko tinggi dipercepatkan. Beliau berkata, usaha tersebut akan dipantau secara dekat oleh Exco Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Pemodenan Pertanian dan Industri Asas Tani, Izham Hashim. Raja Negeri Teruk memaklumkan seramai 2784 mangsa banjir. Ini berada di 21 PPS melibatkan kawasan Sabak Bernam, Kuala Selangor, Hulu Langat, Petaling dan Klang. Perikatan Nasional PN menegaskan komitmen untuk menggubal undang-undang baharu bagi memastikan semua ahli dewan undangan negeri ADUN Sabah menerima peruntukan tahunan yang sama rata tanpa mengira parti politik sekiranya gabungan itu diberi mandat mentadbir negeri. Tawaran tersebut menjadi antara inti parti utama dalam tunjang kasih bagus tak Urus Sabah yang digariskan dalam manifesto PN. Inisiatif tersebut juga dilihat sebagai perubahan besar dalam landskap pentadbiran negeri memandangkan peruntukan yang setara akan memberi peluang sama rata kepada semua wakil rakyat untuk menyelesaikan isu dan keperluan penduduk di kawasan masing-masing. Selain itu, PN turut merancang melakukan penstrukturan semula kabinet Sabah melalui pembahagian portfolio dan fungsi pentadbiran yang lebih seimbang bagi mengelakkan pemusatan kuasa dalam kerajaan negeri. PN menjanjikan ketua menteri hanya akan memegang portfolio teras yang dianggap benar-benar penting bagi memastikan semua janji manifesto dilaksanakan sebuah panel pemantau khas akan diwujudkan Mahkamah Tinggi memerintahkan Tan Im Lung dan Low Mei Lin yang dikaitkan dengan ahli perniagaan dalam buruan Low Teck Cho membayar 1 MDB hampir 2.8 bilion USD kerana menerima serta menyembunyikan dana di selewang Hakim Mahazan Mat Taib membuat keputusan memihak kepada 1MDB dan mengarahkan Tan yang dikenali sebagai Eric membayar 2.795 bilion USD serta Maylin membayar 809,319 USD. Beliau berkata bukti dikemukakan 1MDB dan empat anak syarikatnya menunjukkan penyelewengan dana rumit serta berlapis yang dilakukan individu berkedudukan dan disokong struktur luar, pesisir serta rakan sekutu dipercayai termasuk kedua-dua defendant. Bukti itu terdiri daripada rekod korporat, carta aliran dana, dokumen bank dan keterangan saksi tidak dicabar. Tan dan, dan Melin tidak memfailkan pembelaan atau menghadiri perbicaraan walaupun diserahkan kertas kausa. Mahkamah turut memerintahkan RM500,000 sebagai kos kepada 1 MTP. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.